Mula intro tentang orang ni. Nama saya tak boleh sebut lah tuan-tuan. Dia bermula dengan saya mengumum kepada dia. Bang, ada satu kolam ni bang. Saya pergi mancing ikan uh, kap sisik kasar. Uh, siapa tahu kap sisik kasar, tahulah ikan kap sisik kasar. Eh? Uh, dia ada kap sisik alut dan kap sisik kasar. Ikan kap sisik kasar ni tuan-tuan, dia sentiasa bermain di permukaan air. Kerana tradisinya dia makan adalah Uh, daun-daunan. Kalau kita nak mancing kap sisik kasar ni, kita biasa cakok di mata pancing sama ada daun uh, kangkung ataupun kita uh, apa ni ambil daun pucuk ubi, kita letak di hujung mata pancing, kita baling dan dia akan terapung di muka air. Kerana kap ini bermain di muka air dan dia dipanggil kap rumput dalam bahasa yang lain kerana dia memakan rumpai-rumpaiat. Pada tahun 2000 lebih, awal-awal uh, tu, orang belum lagi tahu, uh, orang belum lagi uh, mahir tentang bermain uh, pelampung. Jadi kita semua main pancing dasar dengan memakai dedak. Intro je tak masuk lagi cerita-cerita dia tentang lelaki ni. Maka satu hari saya kata bang, cup ni besar-besar. Masa tu cup ni kalau dijual harga hidup maksudnya uh, apa, pembekal ikan untuk kolam air tawar bawah. Dia pakai gas. Turun daripada lori RM35 sekilo. Uh, Tuan boleh tahu ni cup cek kasar. Siapa yang tahu uh, ikan uh, cup cek uh, kasar ni. Uh, dia berbeza macam tonsan. Tonsan ni kap sisik uh, sisi halus dia harga murah. Ikan hanya ni kap sisik uh, sisi kasar ataupun saya panggil dengan kap rumput ni. Jadi saya beritahu, ah tuh dia kata. Jana. Bawa abang. Kau bawa abang sekarang dia kata. Kap ke apa kan nanti aku tunjukkan kau cara nak tangkap. Tuan-tuan, saya mancing di kolam Golden Pond ni. Yang saya kata tempat saya jumpa hantu raya yang saya terpaksa berdiskusi dengan hantu raya tu dua minit untuk menyelesaikan masalah saya mancing dengan masalah dia nak mengusik saya. Saya cerita hari lain lah, bab jumpa tu raya tahun 2002. Bagaimana terpaksa membuat urus niaga supaya dia tidak mengganggu saya memancing dan saya pun bagi tahu, kat dia tak ada sebab dia perlu ganggu saya memancing. Saya memancing tempat tu tuan-tuan. Dulu ikan kap sisik kasar ni ataupun kap rumput ni digunakan oleh kualang-kualang memancing untuk menarik pemancing. Kerana ikan ni sentiasa bermain di permukaan air dan dia jalan berkawan-kawan. Jadi kolam memancing nak membuktikan mereka memiliki ikan yang besar. Mereka turunkan kapus dia kasar. Padahal mereka tahu memancing yang menggunakan dedak, ikan dia tak makan dedak. Bererti ikan itu adalah satu dipanggil sebagai tarikan halus ataupun shadow lah macam menipu sebab nampak dia penuh kat muka air siang kan. Oh gitu pun rasa banyak kita membalik. Padahal orang belum faham ikan yang dibawa masuk daripada tanah besar Cina ni adalah sejenis ikan yang hanya memakan lumut dan hanya memakan lumpur. Ha, sekarang ni orang dah panggil kat umput oleh kerana kat umput dah dibela banyak di kolam, diberi makan dedah, diberi makan pelet, sekarang dibantai lah semua. Di masa zaman saya tu, ikan tu belum begitu. Ha, jadi malam saya pun bawa dia. Bawa sampai di Golden Pond, uh, apa ni, apa, nak ke Batang Kali tu ikut je apa, apa, apa ikut empangan batu lalu semua sungai kertas tu naik siapa tahulah menghala ke Ulu Selangor tu sampai-sampai saya pun bawa letak lah dia di satu pondok, tem pondok tempat saya mancing dia kata patut lah tak dapat ikan orang mana mancing ikan dekat pondok orang mancing ikan bawah pokok uh, maka dekat ujung tu tuan-tuan tak ada tempat orang selalu mancing orang tak nak mancing dekat ujung tu pasal air dia agak cetek jadi bila ikan sampai ke tepi nak kawal ikan payah dia tandakan tempat tu malam tak ada orang masuk saya dengan dia tuan -tuan. waktu saya main, main pergi mancing oh dia kata macam gini kau mancing mampus lah tak dapat ikan uh, dia kata mampus lah tak dapat ikan saya kata habis mancing sana mula-mula mancing buka baju dia buka baju dia gantung lah dekat pokok tu ni nak bagi tahu kat dia kita ada saya pun dengar lah dia temberang dia semua tahap gaban tuan-tuan masa tu kita pakai dedak kuning dedak ayam kuning tuan-tuan saya pun mancing dedak ayam dia kata dedak ni turun, ikan tak kenal pasal dedak ni benda di darat. Kau kena bubuh benda dalam air, dia ambil ni selut sikit, dia campur kat dedak tu. Saya pun tak apalah, saya, saya dah kenal lah dia sebagai Raja Temberang. Tapi kan orang yang stres macam saya ni suka duduk dengar benda-benda Temberang daripada penat memikir benda-benda yang sakit kepala. Jadi, saya, saya baling pancing tuan-tuan. Baling turun suruh. Tarik-tarik ikan kat besi kasar. Saya pakai umpan dedak yang dicampur dengan selut. Waktu tu, tuan-tuan, saya mancing lama, tuan-tuan. Saya main mancing ikan sebelum datang, ikan Mekong, ikan Patin ni. Zaman main rohu, zaman main apa ni, ikan kap, zaman main ikan likuh ni, tuan-tuan. Sebutlah mana kolam saya akan pergi. Balik ni, tuan-tuan, turun serung. Serung. Saya naik lima ekor. Bila saya naik lima ekor ikan tu, dia ada ikan kebetulan tepi kolam tu, tuan-tuan. Dia ada bakul ayam. Siapa yang pernah mancing, tolong up lah. Kita main kap sisik kasar tahun 2000 macam mana susah nak dapat adalah tong ayam uh, yang disediakan uh, oleh kolam tu. Saya pun tarik tong ayam tu letak ikan kap hidup-hidup. Bila tengok saya duk tarik menjerit tengah malam, budak jaga kolam tu datang. Dia tu gojuk tengok saya naik seko seko seko. Kap tu bukan kap kecil tau, kap sisik kasar ni 3 kilo atas, 3 kilo atas. Waktu tu 35 ringgit sekilo harga hidup turun daripada pembekal ikan masuk dalam kolam. Berarti seko 100 ringgit lebih. Haa, oh, dapat yang kelima tuan-tuan, toke kolam sampai. Toke kolam ni orang yang berniaga di Pasar Borong. Dia toke ikan dekat Pasar Borong. Dia buat part-time, bukalah satu kolam mancing. Toke kolam ni main-main, dia pun dah kata. Dia panggil saya panjang waktu tu. Panjang. Haa, ponet kat rumput habis lah. Dia orang kedah. Haa, oh, saya tahu boleh lah lima ekor. Kawan saya ni duduk relax. Eh, kita abang beli-belik eh orang tokek kolam kata, saya saya tak jual. Abang bukan senang nak dapat ikan ni. Saya lama teringin nak makan ni. Tahu kawan saya yang ikut saya mancing tu kali dia dekat abang. Tu baru lima ekor dia mancing. Kalau aku tepuk naik semua. Tokek kolam tu belah terus. Jadi dia, dia, jawab apa dah. Tu baru lima ekor dia mancing. Biarlah. Kalau aku tepuk ayak ni naik semua ikan tu sekejap. Tokek kolam tu tuan-tuan kawan saya ni taklah saya tak tahu rekod Samsung dia yang saya tahu rekod kedai kopi dia dia boleh habis satu jap teh tapi kita kena bayar kalau dengar cerita dia tokek kolam tu tuan-tuan tobat -tuan. tanpa huk tanpa hek angkat kaki jalan gitu ya ha, tu <tian> dia tu dia pun dengar tokek tu pula dia pun cerita abang dulu dia kata pi mancing ni abang tak nak bawa pancing abang niat tepuk abang niat ikan tepuk abang pejam mata buka dah ada dalam sampan Haa, oh, dia minta cerita dia kata, jadi itu so dia kata, no, bila hang main mancing ni abang nak telak. Sebab dia tahu dalam hidup abang, abang tak pernah kenal mancing tu ke apa. Yang abang tahu, pi kayuh, bot, niat ikan, abang tepuk ayam, pejam, buka ada dah. Hak buka tu je abang balik. Dia kata, hak tu je abang boleh balik. Dia kata, lebih pada tu dah jadi khainat pada ilmu. Dia kata, tepuk, pejam, buka. Haa, lepas tu saya tanya, selalu abang buka nak buat. Dia kata, penuh sampah Kadang-kadang terpaksa lepas balik dah. Eh, pasal saya kata sekelip mata tu abang abang pejam pun banyak tu ha, dia tanya sebab tu abang tak pejam lama abang boleh buat cerita dengan kalau abang terlena apa jadi kalau abang tepuk-tepuk sebab tu abang pejam mata abang lena abang boleh jadi apa jadi dengan sampah abang ha, saya pun dengar ya. Ha. ok terima kasih ya. Ha, baik tu satu cerita dia yang ni, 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 baru pembukaan tuan -tuan. tak termasuk dengan lima cerita tembirang ni satu kali tuan-tuan saya duduk di rumah dia ni antara orang yang ada phone. Dia zaman 2002 ni kita pakai Sony Ericsson. Ha. Lah. Siapa yang kaya sikit pakai Motorola Flip tu. No? Kita tak upah kaya Sony Ericsson lah. Pakai antena yang bila orang call menyala tu. Antena menyala hijau, menyala merah kan. Itu je yang ada Sony Ericsson waktu tu. Saya pun tengok dia call. Dia kata non. Dia kata ada berita penting ni abang nak, nak share lah. Hang kena tahu pasal hang wartawan. Dia kata, abang intelligent dia cakap. Ni benda ni KGB, CIA semua, FBI semua dah tahu. Tapi dia kata, risik Malaysia tak tahu. Eh. Kalau hang mai, hang seorang je yang akan tahu uh, cerita ni. Saya kata, apa cerita abang? Dia kata, mainlah hang main aku cerita ke hang. Dia selalunya dia akan buat itu tuan-tuan. Sebab satu bila dia pergi ke satu-satu tempat ni, orang lari tinggalkan dia. Pasal orang tak tahan nak dengar cerita-cerita dia yang temberang tangkap terantuk langit saya panggil. Ha, temberang tahap terantuk langit. Ah, ha, so tak apa bang, abang tunggu sat saya sampai eh. Saya bekerja hari tu tuan-tuan. Ha, jadi saya tengok dah tiga lebih eh. saya tu apa bekerja di NTV 7. Saya pun pacak di Perdana Menteri bawa Pertuan Perdana saya jumpa dia. Sa so, dia adalah satu orang yang saya anggap adalah macam jumpa girlfriend tuan-tuan. Seronok jumpa dia. Dia lebih kurang dalam 7-8 tahun tua daripada saya. Macam jumpa girlfriend kalau jumpa dia. Ni saya cerita cerita pertama. The most uh, nice Saya pergi ambil dia dekat central market. Jadi saya takut orang lain ganggu media kami buat. Pasal dia kata cerita ni KGB, FBI, CIA dah tahu. Intelijen Malaysia belum tahu. Jadi cerita ni tahap tinggi lah. Ha, pasal dia selalu potret diri dia ha, sebagai orang yang ada akses direct kepada FBI, orang ada akses direct CIA, orang ada akses direct KGB. Ha, dia pun jenis bagi tahu uh, Bukit Aman pun kalau nak refer apa dia adalah first reference Ah ha, maksudnya label dia bermain dengan maklumat ni siapa pun bawa dia tak tahu nak pergi mana bawa lah pergi kedai kopi apa ni Bukit Bintang Pasal kedai kopi Cina Bukit Bintang tapi kopi dia sedap lah tuan-tuan ha. ni hanya-hanya jangan duk cerita haram halal kalau masuk kedai Cina kopi, kopi, kedai kopi rek ni orang dah tahu lah sebelah bangun rek tak ada masalah apa apa minum situ saya pun masuk order kopi kopi cawan lama tu kan ha, duduk dekat rek ni dia cerita saya malam dia kata sak masalah berlaku dia kata aku takut tersebut nama dia saya kata ada apa bang? Oh dia kata besar. Tapi saya baik abang boleh selesai. Malam dia tu abang duduk rumah. Dia ni duduk dekat tanah perkuburan nampang tuan-tuan. Rumah dia ni kalau kalau saya pergi tuan-tuan. Dia pasal beli ayam di luar. Rumah dia hak bahagian cantik tu. Dia tinggal dengan isteri dia. Hak bahagian depan tu yang dah nak roboh-roboh. Dia jadikan studio lukisan. Dia pelukis. Yang lukisan dia tak pernah dijual tuan-tuan. Lukis banyak tak pernah dijual. Saya tak tahu apa masalah. Tapi tuan-tuan ambil, ambil pertimbangan lah. Lukisan dia ni dia lukis karya dia yang paling agung pun RM100 orang tak beli. Ha, nah, kalau saya ni. Jadi dia pun cerita si abang pun duduk atau termenung tengah duk fikir cari ilham nak siap lukis abang dia kata kain canvas dah apa dia kata canvas dah beli dah 3 kali 4 3 kaki kali 4 kaki nak siap kira tiga kaki kali 4 kaki ni kira lukisan hebat baik belaka dia dia tahu lah cerita lah. kalau orang oh, kala beli apa canvas 3 kaki kali 4 kaki ni lukisan kira hebat nak jual mata, mata ribu lah pasal main dengan akrilik capuk cap minyak dia kata abang termenung, termenung. Dia kata duduk sekejap. Ni no, ni no, ni no. Dia kata abang nampak biru. Ah, sekejap dia, kata polis. Tapi dia kata abang boleh rasa. Dia kata rada abang dah terlatih dah. Polis, ligan penjaga, degup jantung ni dia bunyi lain. puk, pupak pup, pup, dia bunyi lain. Polis dia kata kalau mai ha, untuk pergi tangkap orang kat rumah orang apa semua bunyi dia lain. Tip, tip, tip bunyi jantung dia. Tapi polis kalau mai nak bawa urusan negara, dong, dong dong bunyi jantung abang. Ha, abang dah tahu. Ha? Kan? Ni misi misi Bukit Aman cari abang. Dia kata abang pun dia pelekat satu kita pun dia kata buat bodoh lah tengah duduk menung depan kubur. Dia kata berhenti berhenti dia kata. Bu, nino Nino tu dah berhenti lampu duk menyala biru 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 dia kata keluar pulak main dia kata hentak kaki tuai tabik. Dia kata tuan saya tak disebut nama dia. Ha, ini arahan daripada Putrajaya. Uh, Tuan harus hadir di Putrajaya segera kerana urusan negara. Oh, dia kata tahulah duk agak lah. Kalau mereka boleh hantar satu OCPD, main cari aku. Mana kata benda ni besar lah. Kan? Uh, ketak tabib dia ni. Nuan dia kata ni, belakang tu lampu tu. Dia kata aku duk nampak tangan dia berketak ni, tabib. Maksudnya bukan tabib pacak, tabib berketak. Uh, dia kata nak saya. Apalah tu. Tu hebat dah dia kata kalau bukan kerana arahan tu dia tak tahu kata dia kena tabik kat ke aku ha, ni dalam cerita lawak ada orang ni tak tahu kata kena tabik maksudnya dia dah tahu aku waktu tu punya marah dia kata nak haram betul suruh main jemput aku dah tapi dedah identiti aku bapa pakat orang tabik berketak tangan sampai begitu punya gugup tengok aku dia kata abang pun masuk dia kata. salin seluar pakai seluar kata. masuk dalam kereta Pum, mereka kata bawa abang pergi. Tuan-tuan saya cerita ni dan almost nanti persen Kopi dia cerita. Ha saya cuba men, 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 mempertahankan realiti teknik dia punya sebab dia ada kesan bunyi, dia ada kesan tu kesan ni body language. Boom bawa. Abang dah hati, dia kata masuk kereta duduk abang dah tahu dah. Putrajayalah kereta ni akan sampai. Ha dia kata, dia dia duduk eh ya, steering dia kata steering belum pusing lagi. Dia kata Masuk dreba, masuk sepedi duduk depan, abang duduk belakang seorang, steering belum pusing, Mairah Putra Jaya kita malam ni. Pong dia kata kereta tu pergi. Abang pun duduk dalam kereta nampak lah, kereta benda-benda yang nak berlaku ni nampak lah. Dia kata cuma nasib baik dia tak bagi tahu. jadi kita kereh semua tak bawa ah. Ha? Tapi nasib baik dia kata cincin padu ada satu, dia okay, memang ada satu pakai satu cincin. Nasib baik cincin padu Datang ni ada, kita pun dah nampak lah. benda tak payah lah, kereh kerih tak payah bawa kata. dia kata. Pergi. Dia kata pergi sampai Putrajaya. Dia eh, pun tak ada scan apa dia kata tak ada periksa apa pun terus masuk je ya. paru-paru terus, terus masuk naik list. Terus dia barisan menteri kabinet tengah malam pun baris kan. Menteri, menteri kabinet tengah baris. Dia kata bangun dengan dengan kepala duk pikir ni, dia bala nak mai ni dia kata. Lalu depan menteri kabinet selamat malam, assalamualaikum depa jawab. Abang pun tak ada asal depa bagi salam abang tak jawab. Assalamualaikum. Pom terus pom terus masuk. Pada masa tu dia kata pada Na Menteri Dr. Mazlan Mohammad Ha, maksudnya 2000-an tu sebelum Dr. Mahathir bersara tahun 2002 tu. Dia kata. Pum masuk. Ha, dia pun tanya. Hm, apa masalah? Ha, oh, dia kata. Geng-geng ni dia kata. Dua ketak perut lah ni. Dua ketak ni. Hak seorang tu cerita. Dia kata tiap-tiap malam dia kata. Tun duk buat kerja. Masa tu bukan tun lagi lah. Dia kata Datuk Seri duk buat kerja. Ada langsiak duk main kecau. Duk garu-garu cermin. Jabat pejabat um, menteri ni tak nak buat kerja lah. Duk main, duk mengilai, duk main, duk garu cermin, duk mengilai, duk garu cermin. Dia kata, dengar-dengar cerita tu, dia kata, abang punya topakak lah ni. Ni kecil besar tu je aku nampak lansiak tu. Tu besar tu je aku nampak. Tu so, saya kata, macam mana abang boleh tahu semua? Lah, dia kata, ish. Kita dilatih, dia kata. Maksudnya, abang ni dia kata CIA, KGB, FBI ni, bukan latihan manusia je, hal hantu pun abang terlatih. Ah ha, dia kata kalau sebut dia kata tak payah dia tapi cari saya mai botol kosong dia tu. Dia kata berlari dia kata. Saya tak ada sebut nama menteri kabinet ni. dia tetap gelak. Dia kata hak ni berlari ke kanan, hak tu berlari ke kiri, hak ni berlari sana dia kata bercemprah menteri kabinet ni berlari nak cari botol sebab dia nak botol. Dia kata mai seorang dia kata pendek dari jendwe tu. <laughs> dia kata bawa botol mai. Aku maki dia ha. ni nak tangkap hantu mana boleh pakai botol mineral. Hangpa cari mai botol kaca. Botol kaca aku nak botol kaca. Hantu mana boleh bubuh dalam botol mineral. Indra. Dia tempura pula lari kata. Kata Mazir duduk depan tu tengok ayah aku kata. Mimpi. Dia Dia kata tak tahu mai lah satu orang bawa. Kota kaca dia kata okey lah. Dia kata lah dia kata hampa jarum pun tak ada. Minta apa tak ada. Dia kata aku tak boleh buat ikut syarat. Dia kata syarat dia selalunya dia kata botol tu dia kena bubur dengan kain putih. Kat benang tujuh kali dia cucuk jarum Tapi dia kata lansiak ni lansiak bodoh ni. Dia melilau kata tak ada apa dia duduk main kacau dah. Dia, dia kata abang pun berdiri dia kata. Depan mentah pengadap tingkap tu dia kata. Panggil langsyak ni mai dia terbang none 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 mai mai pun dah tahu dah takut uh, dulu depa dok cerita dia mai mai pok melekat kat cermin tu dia mai mai pok melekat cermin tu kacau pada Menteri teri buat kerja. kali ni terbang dia kata macam tak mau mai non. Kan? ha, uh, mai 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 abang assalamualaikum tak bagi terus cekak leher dia bawa api letak dia depan meja datang mazel tu macam cakap ni perdana menteri kami hang jangan duk usik Sekali lagi hang usik dan saya aku bubuh dalam betul yang tak nampak dunia dah. Magaung dia kata Lang Siang tu menangis dia kata. Dia kata ni hak menteri kabinet ni dia kata ni. semua aku nampak ni depa tak biasa dengan tu. Ha, dia pun kata bawa pergi balik kat tingkap dia kata tepuk kepala tiga kali. Ni dia kata kaja segala hantu. Ni aku. Ha? Dia kata, ha. Kata, <laughs> Kajar segala hantu dia kata. Hang sekali lagi, ni botol ni lah tempat Hang. Dia kata, aku nak buang lah botol ni Tapi pasal dia cerita, minta ampun, minta maaf. Dia saja nak bergurau. Dia tak tahu hak ni Perdana Menteri. Dia ingat orang pejabat mana. Kalau dia tahu apa semua dia tak buat. Aku lepas. Lepas pergi dia. Dan aku pun dah Aku malas nak campur-campur. Oh, depan ni menteri-menteri mai eh, duk duduk ni. Kita pun beritahu. Saya lukisan tak habis lagi. Tuk Seri nak kena balik. Saya nak Aku malas nak campur. Aku malas nak campur turun-turun dia kata polis tu hantar dia balik nah, balik dia pun melukis dua tiga hari dia kata bunyi pula biru tu pong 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 lampu biru ni no ni no ni no hmm. dia kata main pula dah tapi kali ni dia kata main tak polis apa yang mana main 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 keluar hentak kaki tabik tuan misi selesai maksudnya Dr. Mahathir bekerja lepas tu tak ada lah gangguan putih anak jadi selamatlah lah Dr. Mahathir Sampai hari tu dah tak ada lah gangguan mutianak di Putrajaya. Tu cerita saya panggil the legend, the urban legend, Temberang yang pertama saya dengar tuan tuan dia cerita tu. Bagi dia cerita tu betul. Eh? Untuk saya adalah Temberang. Saya cerita tuan tuan sebagai besi kemberang lah. Tapi besi dia kepada saya, besi yang betul. Eh? Maksudnya pada dia benda tu berlaku, kejadian itu berlaku. Pada saya ni, cerita balik pada saudara, jangan anggap kejadian ni berlaku. Sebab saya dah letakkan ni sebagai edisi temberang The Most Legend yang saya pernah dengar sepanjang datang Kuala Lumpur. Persian cerita dia antara legend yang saya pernah pernah dengar satu daripada limau tu dia tangkap limau dia lukuh kepala limau limau jalan melelong langgar pokok getah dalam hutan sebab kena lukuh kepala dengan dia ha, tu cerita lain cerita bomba tangkap boya dia turun kilik lihat boya naik-naik dia berubuh penumbuk tiga kali dia kata mata boya tu berkusin neong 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 tu ada banyak lagi bersih cuma nak test ya. lepas tu saya belanja lah cerita limau satu kali tuan-tuan dia baru balik pada Utang Pahang kata, saya lama tak jumpa dia. Dia telefon saya, tamai saat ni ada satu cerita daripada Utang Pahang abang nak cerita kan. Tapi waktu yang sama dia kata abang nak ajak abang share satu bisnes cari maiz dalam Utang Pahang. Saya pun pergi Satu kali tu dia panggil saya pun datang. Dia kata, Non, abang lah duduk cari maiz di Utang Pahang. Tapi dia kata masalah ni bila kita gali dalam sikit dia kata, Uh, ayak naik. Dia kata dia aku tak boleh nak ambil mas tu. Dia kata pasal gali je ayak naik, ayak naik, ayak naik. Aku nak beli pam ayak mesin tubuh kita share seorang setengah boleh tak? Aku saya kata dia, uh, ispang. Saya kalau boleh nak ngelak lah daripada terlibat sebab saya tak reti gali-gali mas ni. Sambil-sambil duk cerita tuan-tuan saya pun duk mengelak, duk mengelak dia pun cerita aku sebenarnya ni buka apa dia aku balik dengan keadaan marah. Cerita pasal apa? Abang marah dia kata aku dah lah beberapa hari. Kali ayak naik. Kali ayak naik. Kali ayak naik. Dia kata tak boleh nak ambil mas. Dia kata ayak tu naik. Nak kena pam ayak tu keluar. baru boleh. Jadi tujuan dia jumpa tu nak ajak. Saya berurus niaga modalkan uh, mesin pam ayak tu. Uh, keuntungan uh, kata dibahagi dua. Mas dia kalau dapat lah. Uh, dibahagi dua. Tapi cerita yang menarik tuan-tuan. Dia kata lepas aku letih satu hari. Dia kata nak haram tu. Dia kata Aku pergi nak minum ayam Dah lah nak kena pergi minum ayam Dia kata jalan kaki Sikit penyajuh Nak jumpa anak sungai Dia kata dia pun pergi dengan letih Dia kata aku basuh muka Dia kata Aku betul-betul pegang Ambil ayam nak teguk Dia kata Orm! Bunyi dia kata Aku terkejut kita letih Dia kata Pum. Dia kata dia terlepas lah tu Dia kata aku paling pantang Dia kata Time-time macam tu lah Dia kata dia nak main nak mengacau Dia angkat-angkat dia tu, tu Seberang sungai Dia nampak Pelang besar Dia kata Karbau rendah sikit. Tengok kita belagak serupa dalam tu dia aja yang jago. Aku dia kata ni selalu duk istifal istifal sabak ni benda-benda macam ni aku tak mau nak mengelai sebab dia bukan level kita. Bukan level aku dia kata. Tapi dia kata sebab benda ni dah kurang ajak sampai mengganggu dia nak minum air. Dia kata kalau lepas aku minum dia mengam aku tak marah. Tapi dia mengam dulu sebelum aku minum. Ha, itu yang menjadikan uh, edition yang menyebabkan dia marah. Dia kata Pak, aku tengok-tengok dia kata non. Aku pun lari dia kata. Nasib baik dia kata nak seberang ke sungai tu dekat tepi terjun ada batu. Aku lompat batu ni, aku lepas batu sana, aku lompat batu ni. Lepas batu sana, aku lompat lagi sampai seberang sana. Boom! Dia depan mata. Dia depan mata aku tengok. Tengok dia pun terdiam. Nampaklah dia terkejut. Aku pun cakap leher dia masuk gitu. Aku retuk kepala dia tiga kali. Aku beritahu kat dia. Kalau aku tak masuk hutan, hanglah lah tapi mau kalau aku masuk hutan, akulah raja hang. Dia kata dia bubuh penampak sedah, rima tu jalan melelong, langgak pokok getah tiga kali. Pum kena pokok getah ni, jalan lagi pum pokok getah belah sana. Dia kata, aku balik sampai lah jadi kesian lah. Dia kata, siapa lah aku pergi tampak rima tu. Ha, itulah cerita jenaka dia yang kedua. Ha, saya habiskan dekat sini, hanya untuk test saja. Ha, dia ada cerita pergi Mekah naik angsa. Bukan angsa, angsa, itik angsa. Lalu kat Karachi kena ada jaket kulit sebab sejuk. Pergi Mekah balik hari. <laughs> ha, dengan menggunakan angsa belakang rumah dia bagi tahu dekat dia ni cerita saya cerita ringkas satu orang ni menangis menangis kerana nama dia last minute kena drop daripada di menunaikan haji jadi orang ini, kawan saya ustaz berkedudukan tinggi pensyarah pula tu di universiti ustaz ni pula saya masa ustaz ni mai saya tengah duduk sembang dengan orang ni dengan pencerita ni saya bila ustaz tu mai saya dah dudak-dudak saya ada saya ada konflik dengan seorang kawan saya ustaz yang menjadi pensyarah universiti, seorang lagi kawan saya Raja Terberang. Duduk sekali. Nak tak leh nak elak lah. ustaz tu pun balik-balik fras eh. Turun-turun daripada daya bumi tu dia buat urusan dengan agensi dia tu nama dia kena drop daripada senarai menunggu tak dapat. Jadi dia dah prepare dah. Ustaz ni memang bagi salam berduduk. Saya tahu ustaz ada lah. Te. Ustaz, saya kata saya muka ustaz. tak sedih eh dia kata saya dia kata duk ingat tahun ni saya jadi uh, maaf. dia kata tau tau nama drop saya dah usah dah macam-macam lah dia tak lepas lah bukan rezeki lah ya. kawan saya ni tepuk meja pun lah yang duk jadi jadi masalah nak pi ke Mekah dia kata apa apa masalah main belakang rumah saya saya duk pi Mekah ulang alik naik angsa ya. dia kata duk atas angsa belakang rumah saya dia kata pi tengah malam sampai Mekah subuh Ha, lepas mayang subuh, mayang dia kata buat apa semua, kawas apa semua, nak buat umrah balik. Ha, naik angsa saya balik. Cuma dia kata standby jaket kulit ni pasal lalu kat Karachi sejuk. Nanti takut tuan menggigil sebab angsa tu lalu kat Karachi sejuk je jaket kulit stoking tebal. Tu je kalau nak naik. Saya duduk pergi Mekah hari-hari ulang-alik naik angsa belakang rumah. Saya punya muka merah malu tuan. Dan kawan saya yang sekarang dah jadi profesor lah di sebuah apa ni universiti di Perak. Tak beliak baju mata. <laughs> Ha, rupa rupanya dia dalam malah ilmu mengaji tinggi pun pergi Mekah masih lagi naik terbang orang ni ulang-alik naik angsa ya. bukan UNSCR ANGSA naik angsa cuma pesannya nak pakai jaket kulit sebab lalu Karachi tu sejuk ha, lepas tu tebal. Masa pasal tanah Karachi sejuk, tanah lain tak sejuk saya sampai lah duk bayang tuan-tuan kalau angsa tu besar pegang, tanah mana pegang tanah leher, ke? pegang tanah saya angsa tak boleh terbang, kaki tu juntai-juntai saya duk bayang Tenuh juga nak sampai Mekah kalau naik angsa ni. Tapi kawan saya ni ulang alik hari-hari lah -hari, tuan ikut cerita dia. Sakat tu je saya nak meniaga dah. Terima kasih kepada kepada seribu orang yang mendengar temberang petang.